Merpati kuntum tumbuh melata. Sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum mulanya kata. Saya sembah pembuka bicara. Saya Nur Siti Amina Pinti Muhammad Rashidi dari sekolah SK Pandang Maharani dan menuduki di kelas 6 UKM. Saya akan menceritakan kisah cerita masyarakat yang bertajuk Puteri Gunung Ledang. Kononnya, di atas puncak Gunung Ledang tinggal seorang puteri. Puteri itu sangat cantik. Puteri itu juga seorang yang bijak dan baik hati. Puteri itu bernama Puteri Gunung Ledang. Puteri Gunung Ledang sangat terkenal di seluruh negeri. Ramai yang ingin berjumpa dan melihat puteri itu. Cerita tentang puteri yang cantik itu sampai ke pengetahuan sultan. Sultan ingin menjadikan puteri itu sebagai pemaisuri paginda. Lalu, sultan menghantar laksamana meminang puteri guna ledang. Seawal pagi, rombongan meminang berangkat membawa banyak hadiah untuk puteri. Menjelang tengah hari, rombongan laksamana tiba di kaki guna ledak. Mereka terus mendaki mendaki dan mendaki. Namun, mereka tidak juga nampak istana Puteri Gunung Ledang. Tiba-tiba, mereka bertemu seorang nenek tua. Nenek tumpang tanya, "Di manakah istana Puteri Gunung Ledang?" Tanya Laksamana, "Kamu berjalan terus ke hadapan, nanti kamu jumpa dua simpang. Kamu mesti ambil simpang kanan." dan terus berjalan sehingga ke puncak. Di situ, kamu akan jumpa istana Puteri Gula Ledang. Terang nenek itu. Laksamana mengucapkan terima kasih dan meneruskan perjalanan. Menjelang senja, rombongan sampai di puncak Gunung Ledang. Mereka nampak istana Puteri Gunung Ledang yang tersegelam indah. Namun, oleh sebab keletihan, mereka segera berehat dan terus tertidur. Keesokan hari, mereka dikejutkan oleh nenek tua yang mereka jumpa di tengah hutan gunung ledang. Nenek membawa mereka ke istana. Nenek memperkenalkan Puteri Gunung Ledang kepada mereka. Ketika itu, Puteri berada di Taman Bunga. Mengapa kamu ke sini mencari beta? Tanya Puteri itu. Laksamana pun menyatakan hasrat Sultan kepada Puteri Gunung Ledang. Puteri berbisik sesuatu dengan nenek tua. Setelah itu, Puci pun berkata, Baiklah, Beta terima peminangan ini dengan beberapa syarat. Beta akan utuskan surat kepada Sultan. Tapi ingat, hanya Sultan sahaja yang boleh membuka surat itu. Baiklah, Tuan Puteri, kata Laksamana. Setelah berehat dan menyamu selera di Istana Puci Gunanadang, rombongan Laksamana berangkat pulang dengan membawa surat kepada Sultan. Sampai di istana, Laksamana menyerahkan surat Puteri Gunaledang kepada Sultan. Sultan segera membuka surat itu. Pertama, membina jambatan emas dari istana Sultan ke puncak Gunaledang dan jabatan perak dari puncak Gunaledang ke istana Sultan. Sultan membayangkan jabatan emas dan jabatan perak yang cantik untuk Puteri Gunaledang. Kedua, memberi tujuh dulang hati nyamuk dan tujuh dulang hati hama. Rombongan istana tercengah mendengar hantaran yang dibinta oleh Puteri Gunung Ledang. Tuanku, banyak nyamuk yang perlu ditangkap. Mana hendak dicari nyamuk-nyamuk itu? Tanya Laksamana. Iya, bersih negeri kita daripada nyamuk pun belum tentu dapat memenuhi permintaan ini. Kata seorang pembesar. Hama pun rakyat tak kenal, tuanku. Tambah pembesar yang lain. Sultan diam. Baginda membaca lagi. Ketiga, memberi tujuh tempayan air pinang muda dan tujuh tempayan air mata anak dara. Ini juga syarat yang tidak masuk akal, tuanku, kata seorang pembesar. Andai penuh degeri ini ditanam pokok pinang pun, tidak mungkin kita dapat air pinang muda itu, tuanku, kata pembesar yang lain. Bagaimana pula hendak mengumpulkan air mata anak dara, tuanku? Kering air mata mereka pun tidak penuh sempit payan. Kata laksamana. Sultan diam. Syarat terakhir, semangkuk darah Raja Muda. Semua pembesar terdiam dan bermandang antara satu sama lain. Sultan temenong memikirkan syarat terakhir itu. Sultan terkenang akan pemaisuri yang telah meninggal dunia. Sultan teringat yang tahu Raja Muda putera baginda. Tiba-tiba... Raja muda berlari lari dengan yang masuk ke belai. Baginda memeluk Sultan sambil menunjuk seekor belalang yang ditangkapnya. Sultan terus tersedar daripada lamunannya. Oh puteraku, tiada siapa yang boleh menggantikan tempat anak kanda. Ayah dia sayang anak kanda. Bisik Sultan ke telinga puteranya. Sultan memeluk erat puteranya. Baginda membatalkan niatnya hendak berkahwin dengan Puteri Gunung Redang. Keputusan Sultan disampaikan kepada Puteri Gunung Ledang. Sambil tersenyum, Puteri Gunung Ledang berkata, Wahai tuanku, tuanku sememangnya seorang yang berhati mulia. Jagalah Raja Muda dengan baik. Semoga putera tuanku menjadi sultan yang agung seperti tuanku. Sekian terima kasih dari saya, Nur Siti Aminah binti Muhammad Syidi. Terima kasih kerana telah mendengar cerita rakyat daripada saya.